semua. Okey, hari ni cikgu nak tunjukkan warna-warna yang cikgu ada. Murid-murid nampak tak? Okey. Kalau murid-murid ada warna di rumah, boleh ambil. Okey. Okey, warna yang pertama, cikgu nak tunjukkan warna merah. Okey, apa objek yang berwarna merah? Okey, objek yang berwarna merah ialah apple. Okey. Kemudian cikgu ada warna jingga. Okey, ataupun orange. Okey. So apa objek yang berwarna jingga? Okey, mungkin matahari. Okey, matahari berwarna jingga. Okey, seterusnya cikgu ada warna hijau. Okey, apa objek yang berwarna hijau? Warna daun pada pokok-pokok ialah warna hijau. Okey, kemudian cikgu ada warna kuning. Okey, apa objek yang berwarna kuning? Cikgu bagi buah-buahan. Buah-buahan apa berwarna kuning? Pisang. Okey. Dan akhir sekali, cikgu ada warna biru. Okey, apa objek yang berwarna biru? Mungkin awan, air atau laut. Okey, semua berwarna biru. Okey, lepas kita dah tengok warna, mari kita ambil buku 6.1 Bahasa Melayu. Okey, buku kerja. Okey, mari kita tengok. Okey, murid-murid buka muka surat 19. Okey. Alright. Bentuk dan warna. Mari kita belajar tentang bentuk. Kemudian, warnakan bentuk-bentuk tersebut mengikut warna yang dinyatakan. Okey. Bentuk yang pertama ialah bentuk bulatan. Okey, mari kita eja. Biubu, L-A-la, T-A-N, tan. Bulatan. Ha, ini ialah bulatan. Seperti bola. Okey, dan warnanya ialah M-E, me, R-A-H, ra, merah. So, murid-murid boleh mengambil warna merah dan warnakan bulatan ini. Okey. Kemudian, cikgu ada segi empat sama. S-E-S-E, G-I-G, segi. E-M-M, P-A-T, pat, empat. S-E-S-A, M-E-M-A, sama. Segi empat sama. Okey, ini ialah bentuk segi empat sama. Seperti kotak, kan? Okey, murid-murid boleh ambil warna kuning. Okey, kerana perkataannya K-U-K-U-N-I-N-G, ning. Kuning. So, murid-murid warnakan dengan warna kuning. Kemudian, tengok bentuk yang ketiga. S-E-S-E-G-I-G, segi. T-I-T, G-A-G-A, tiga. Segi tiga. Ini ialah bentuk segitiga. Seperti sepotong pizza. Betul tak? Okey, dan warnanya B-I-B, R-U-R-U, biru. Jadi, murid-murid ambil warna biru dan warnakan. Okey, seterusnya. Segi empat tepat. S-E-S-E-G-I-G, segi. E-M-M, P-A-T, pat, empat. T-E-T, P-A-T, pat, tepat. Segi empat tepat. Okey, bentuknya seperti sebiji kek, kan? Okey, warnakan warna hijau. Okey. H-I-J-A-U, jau. Hijau. Okey, mari kita tengok bentuk yang terakhir ialah bentuk jingga. Okey. Eh, maaf. Bentuk jingga pula. Bentuk bintang. Okey. B-I-N, bin. T-A-N-G, tang. Bintang. Dan warna bintang ialah jingga. Okey. J-I-N-G, jing. G-A-G-A, jingga. Jadi, ambil warna jingga ni dan warnakan. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Bye.